Ya Bahusin Hausin Tawakkalu Ya Kadam Azil Asma Iwal Azimah Ibnu Ila Mahabati Mamawadati Bilhaq Azil Asma Iwal Azimah Iblis Lanatullah Hadir. Agak kabur sikit hari ni. Kabur sini asap. Kami dekat ni. Kabur satu je. Kabur. Saya pek. Okey. Sekejap. Selain. Ya, so diorang diam bang, jangan siapa-siapa bercakap pun, jangan bising. Hari ini kita habiskan permainan semalam. Kita tengok apa yang ada, sedikit balik. Bising amat, saya sembah. Tak baik. Okay. Bang. Cabaran satu dua, cabaran satu dua. Bismillah. Subhanallah. Doa yang baik-baik, geng. What up, Embing Group? Come on, member boleh member. Dekat Selangor, tak, saya berada di Daud, faham. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada penonton-penonton yang saya kasihi, yang saya sayangi. Alright, saya berada di rumah Mona Fendi, Rauk Pahang. Korang mesti tahu kisah Mona Fendi di Rauk Pahang. Yang dikatakan kerat 18 dan ditanamkan dekat situ. Jadi kita rungkaikan malam ini. Kalau betul-betul kalau kita merungkaikan apa yang terjadi di sebalik kisah. So korang jangan lupa saksikan episod yang kedua. Banyak sangat kisah-kisah yang sangat, banyak sangat kisah-kisah yang menarik seperti ilmu hitam. Macam-macam permujaan untuk kepentingan diri. Bismillah. Dan hari inilah hari terakhir saya pijak di sini. Dan hari inilah hari kali yang terakhir saya berada di sini. Lepas ni dah tak boleh masuk dah sini. Lepas ni dah tak boleh buat lagi dekat sini. Subhanallah. Ada satu pokok besar dekat sini, ada penjaga dekat situ. Allahu a'lam. Ada penjaga ataupun tidak. Loh, kita nak kan admin mami admin jap. Ya. Dah full. Jap. Jap. Mami tekan satu, Mami. Mami tekan satu. Jangan buang sampah, jangan buang sampah, jangan buang. Lek. Jangan buang sampah, oi. Okey, mana Azian? Azian. Tekan satu Azian. Tekan satu Azian. Izzah jaga live bro fan. Izzah jaga live bro fan. Mana Azian? Tak ada. Tak ada ya. Tergerak. Huh.
Siapa nak join Esting boleh DM Mami ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum. Testing, Rudiga, testing, Rudiga, testing. Terima, testing, terima. Saya dah sampai ke pokok. Saya dah sampai ke tempat dia. Allahu Akbar. Bunyi suara. Baiklah, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sekakan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina amta alaihim wa rahmatuni alaihim wa laftarali amin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sekakan Al-Fatihah kepada Allahyarham, Al-Mahun, siapa-siapa yang telah meninggalkan dunia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina amta alaihim. Wadil maftumi alaihim malaftali amin. Kita sarungkan dengan ayat kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La takhudhuhu sinatu wa la na'um. Lahu ma fis samawati wa ma fil ar. Man zalazi yashfa'u indahu illa biiznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ar. Wala ya'uduhu hifzhuma wa huwa al-aliyul azim. Subhanallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Assalamualaikum. Sekarang kita berada di rumah Mona Fendi. Allahu Akbar. Kasih sekeliling. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allah. Subhanallah. Inilah tempat Datuk Mazlan. Di belakang sana, Datuk Mazlan yang dikerat 18 dan ditanam dekat sana. Itulah tempat yang ditanam. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Tenang. Assalamualaikum ya ahlil gaib. Ya ma'asyarul jin. Ya ma'asyarul jin. Tenangkan diri kalian. Buat penunggu yang berada di sini. Penunggu hutan ataupun di penunggu luaran. Tenangkan diri kalian. Aku datang bukanlah untuk mengganggu diri kalian. Tapi aku datang untuk merungkaikan. Di sebalik kisah yang terjadi. Maka kau tenangkan diri engkau. Tunjukkan diri kalian. Dengan keadaan yang tenang. Hadir. Okey, inilah tempat. Ini adalah tempat yang ditanam. Di belakang sana ada satu telaga. Allahu Akbar. Allahu Akbar, bang. Bang. Baik. Tak boleh. Ada seolah-olah satu pergerakan. Satu pergerakan benda objek, bang, daripada sini. Ada tapak kaki, ada bunyi tapak kaki. Ada bunyi tapak kaki. Dengar. Explore dulu, Lai. Explore dulu. Okey, korang dengar. Korang dengar. Bunyi daripada belakang. Bunyi daripada belakang. Bang, bunyi tap, bunyi pergerakan daripada belakang, bang. Ayah, belakang tu, Lai. Cuba tengok kiri kanan, Lai. Abang takut benda-benda tak sepatutnya. Rasa sangat-sangat bergigil, aura sangat-sangat kuat yang kat sini. Assalamualaikum ya ma'syarul jin. Subhanallah. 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 Ada satu telaga dekat hujung sana, dan di hujung sana tempat saya tunjuk tu, tempat nanti saya zoom
Okey, nampak tak ke hujung sana? Itulah tempat ditanam arwah Datuk Mazlan yang dikerat 18. Saya cuba, kita cuba try ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya lag ya. Bau bang. Bau wangian. Bau satu kemian. Asap kemian bang. Bau asap kemian daripada belakang. Bau sangat-sangat kuat bang. Kuat apa dia? Kuat. Lai, sarung, cadar lai. Sarung, sarung. Pagar dulu. Adil. Hei. Apa? Ah. Adil. Subhanallah. Rasa bau sangat-sangat kuat bang, bau kemian. Dan dekat situ ada satu cahaya warna putih, bayangan warna putih. Saya tak tahu apa benda. Lai, dah mula lag ah, dah mula lag. Kamera saya lag bang. Tiba-tiba lag, dua-dua lag. Lag. Tiba-tiba jadi lag, lai. Tiba-tiba jadi lag ya. Kamera saya tiba-tiba jadi lag ni bang. Handphone abang pun lag ni. Power bank semua tak masuk. Handphone dapat lag eh. Dua-dua lag. Weh, dia jadi semalam dia main walkie-talkie. Hari ni jadi main pula. Dua-dua lag ni bang. Hey. Boleh tahan lagi tak? Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa'alaih sayyidina Muhammad. Okey, lihat lagi tak? Saya lihat lagi tak? Aura dia kuat lah. Aura dia kuat. Tak lag. Dah okey. Subhanallah. Kita masuk dalam. Allah. Oi. Masuk ah. Bang, masuk ah. Saya masuk ah. Kalau yakin go nang, jangan tunggu lagi. Kalau masuk, tak yakin relax dulu, explore dulu. Kamera saya rasa macam lag bang, macam sekat-sekat. Saya dah refresh ah. Kejap lag lah. Kejap dia okey, kejap dia lai. Macam lagging. Macam sekat-sekat bang. Ha, sekat-sekat. Ya lai. Ha. Wei, lai. Dengar lai. Ada bunyi. Dengar tak? Wei, aku lag eh. Wei, jangan buang sampah. Astaghfirullah. Kalau kau korang buat sampah, nanti lag. Dia makin teruk, Lai. Okay, jangan buat sampah, okay? Eh, tolong, weh. Aduh, lag, bang. Aku refresh handphone dulu, lah. Aku refresh handphone dulu. Sekejap. Suruh Fira login dulu. Aku login dulu. Fira login dulu. Ya. Ha? Kat sini memang tak ada lain. Saya baru semalam datang. Okey je.
Sekejap eh. Loi tengah. Lain jap, lain jap. Lain jap. Guys, sekejap eh. Okay guys, apa pun tengah lag sekejap, tengah refresh. Mungkin banyak sebab. Okay guys, sampai game sesuatu tak tahu nak cakap macam mana. Tapi guys, aura dia memang padu je. Serius, aura dia memang padu. Boyfriend dia mana ada buang sampah, tak tahulah. Tak tahu buang sampah ke apa, ya, tapi pun kalau boleh jangan buang sampah, okey. Macam apa ni? Gif apa ni? La ilaha illallah. Apa benda ni? Gif tu. Nampak gif tu. Ni gif apa ni? Ground. Walaupun dia ni, dia eksklusif. Tak pakai eksklusif. Eksklusif tukar sampah tu. Dia lambat ni. Eh, pelan sikit. Oh. Pelan sikit tu. Ha, nak bagi. Eh, dia pakai sini gula. Nak bagi. Okay, saya tengah ni tempoh jap. Kami yang tak nak masuk ke? Raja 10 saat. Ha. Saya tengah ni jap. Sabar kan? Saya tengah ni. Di handphone ni. Okay. Jaga-jaga. Jangan jangan mute. Jangan tersilap mute. Okay, jaga-jaga. Jangan tersilap kick. Jangan kick. Relax dulu. Jangan kick. Relax dulu. Jangan kick. Okay, jangan kick. Jangan mute. Relax dulu. Ha. Jangan kick. Jangan mute. Relax dulu, geng. Saya tengah refresh handphone tu. Siapa dengar tadi suara yang sangat-sangat jelas? Korang ada dengar suara tadi? Okay. Dengar tekan satu. Hai, Mami. Ha, untuk live bro juga. Mami nak join bro. Okay, boleh DM Mami. Boleh DM Mami ataupun bro. Okay. Jaya tengah update. iPhone ni lah lemah je, kena update. So, siapa nak join? Okay, come on. Yang nak main bell boleh main bell lagi kan? Come on. Yang nak main bell boleh main bell. Go, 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 go. Yang nak main bell tu suka main bell kan? Come on. Aduh, dari M. Okay, okay, kejap lagi, kejap lagi. Nanti bro akan bagi korang link dan korang boleh masuk terus. Lagi ramai haters sampah tu. Ya, betul. Terima kasih, terima kasih. Sementara kita tengah ni, sekejap. Ada Mami ke? Ada, ada. Ada Mami, ada Mami. Thank you, Jepon. Dia sudah masuk dalam group macam mana? Awak boleh DM Brofan, okay? DM Brofan je. Nanti dia akan masukkan korang dalam group. Alright? Nanti dia akan bagi link. Kalau live, jangan balik bel. Kacau perlihatan. Pecah kepala kau, Maulana Syak lagi. Kau, jangan, kau lah jangan main bel. Korang boleh cakap dah. Lubut. Semua lubut. Engkau yang ingat apa? Engkau nak tengok sedap engkau je kan? Tengok memandang nanti tak ada orang kacau kan? Tak apa lah engkau kat sini kan? Dia marah lah. Dia cakap macam tu marah lah. Hei. Sekejap tengah ni, tengah tengah ni sekejap. Refresh. Refresh handphone. Tak jalan lah. Tak jalan. Jalan je. Apa pula tak jalan? Thank you, Namadi. Thank you. Jalan je. Tapi kalau ada dalam ping ni, kalau ada dalam ping group ni, apa-apa aktiviti yang korang buat, semua korang dapat tahu dengan awal. What up, guys? What up? Eh, come on, di combo bell. Okay, okay, right, lagi. Okay, kejap. Ni bukan telefon Mami, ni telefon bro. Nanti dia akan masukkan korang, okay? Kalau korang nak masukkan, kalau masuk, korang boleh DM Mami. Okay, okay, semua dah ready? Semua dah ready? Kita akan log in balik handphone ini. Ready ya? VIP kat sini. Titi, masih Titi. Okay, semua ready? Okay, handphone lag lagi tak? Handphone lag lagi tak? Tak lag kan? Terima kasih Titi Maybel banyaknya. Geng, korang tolong Maybel geng. Mata ada lag. Lambat pergerakan dia.
Jangan kick, jangan mute. Ha? Jangan kick, jangan mute. Relax, chill. Kalau selagi dia okey, kita okey. Ha, kalau dia kurang ajar, baru kita kick. Baru kita kick. Okey. Test 1, 2, 3. Okey, test 1, 3, testing. Test 1, 3, testing 1, 3. Kita masuk balik. Hey, what up, my brother Bobo? Harap-harap kau, aku 2 hari aku tak jumpa kau. Harap-harap aku jumpa kau. Kali ni kau kurus lah. Harap-harap. Okay? Harap-harap kau tak makan kaca lah lepas ni. Eh, terima kasih, my bell. Bismillah. Admin aku tolong jaga screenshot view lah. Tolong jaga screenshot view lah kan. Admin aku. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk balik. Tadi tak ada bateri. Subhanallah. Subhanallah. Kamera aku dah perlahan, okay? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah saya sebenarnya takut hujan-hujan ni, takut ular. Jadi kita kena buat, kita kena jaga-jaga, mata kena jaga-jaga. Sebab kiri kanan saya semuanya hutan. Lagipun kat sini tengah hujan. Tengah hujan. Ya, terima kasih. Yang mana sahabat, my bell, terima kasih. Allah Akbar. Subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Strawberry kat Terengganu, kita orang akan buat strawberry resort. Bunyi burung tengah patuk pokok. Kukuk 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 kukuk. Bunyi anjing tengah sedap. Itu memang burung ke? Lain macam bunyi tu. Tak tahu. Bunyi burung bang, tapi saya kalau bunyi bunyi kalau bunyi lain macam oi. Kalau bunyi snack macam mana kan? Bunyi bunyi macam macam mana bang? Bunyi ni bang. Bunyi kok. Ha. Bunyi macam tu eh? Bunyi kok. Macam lagu daun kan? Bunyi macam tu kan? Bunyi macam celaka. Lain bunyi. Dia kalau tak pun dia bunyi eok. Tak ada lagi lah bunyi eok. Tak ada bang. Okey, clear. Tak ada bunyi eok. Tak ada. Kalau tak ada. Bukan ikut. Okay, lag dia. Aku lag eh. Saya dah sampai masuk alam. Saya dah masuk alam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Saya masuk eh. Kalau bunyi macam mana bang? Itu bunyi menatang apa tu? Itu bunyi kepala keli tu. Itu bunyi keli. Tengah bersegama dengan pocong tu. Dia. Serius. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, ini pokok besar yang kata ada penunggu. Allahu Akbar. Subhanallah. Inilah tempat mandi arwahnya. Inilah tempat mandi arwah. Subhanallah. Lindungilah aku daripada binatang buas, ya Allah. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Tempat yang semalam tu, yang pokok ara tu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lantodak masih. Adir.
inilah pahit-pahit tempat-tempat yang masih ditinggalkan sebagai kenangan, pinggan, mangkuk. Allahu Akbar, rasa kuat bang kat sini bang. Allahu Akbar, hey. Tenang. Bunyi. Bunyi apa tu? Bunyi bang, bunyi. Bunyi tap, bunyi satu benda jatuh. Rumah ni bukan tahu berapa, saya tak ingat, tapi rumah ni adalah milik Munafedi. Allah. Assalamualaikum. Tenang. Kalau benar-benar kalian berada di sini, tunjukkan bukti kalian. Bunyikan suara kalian. Objek-objek sekeliling hadir. Kafara buka yang fika wakifatan kifka fuha. Taka minin kanamin kalakin takhiran koran. Ki bidin musyakatan kolak. Lakhil kolak. Ini adalah cawan yang digunakan zaman dulu. Lama dah cawan ni. Allah Akbar. Hadir. Subhanallah. Woi. Ada. Hadir. Hadir. Tak nampak jelas sikit. Saya tak nampak. Saya tak dapat detect. Saya tak dapat detect. Hadir. Munculkan diri kau kalau benar-benar kalian berada di sini. Hadir. Nak masuk ke bang rumah ni bang? Selama. Loi. Kalau tak yakin jangan loi. Kalau yakin masuk loi. Tak ya. Relax dulu bang. Saya tak yakin lah. Tak yakin relax dulu. Likit dulu. Tu buah ara apa. Pokok ara tu. Besar tu. Pokok ara besar tu. Allahu Akbar. Eh lantodak. Terima kasih lah todak, my bell. Admin jaga screenshot view lah sebab Bigo tengah record ni. Allah Akbar. Inilah tempat-tempat yang tempat-tempat yang diorang mandi. Tempat-tempat arwah mandi. Allah Akbar! Hey! Tenang! Kenapa? Dengar bang! Dengar suara bang! Kenapa lah? Jelas bunyi suara. Sangat-sangat jelas, bang. Tengok dulu, tengok dulu. Keliling. Kalau benar-benar kalian berada sini, munculkan diri kalian, wahai Mak Syarajin. Munculkan diri kalian, wahai Mak Syarajin. Wujud. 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 La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minash zalimin. Bunyi suara mendengus bang. Bunyi bunyi suara sangat jelas, bunyi suara dengus. Bunyi seolah-olah benda tu macam bunyi macam itu. Hati-hati lah, hati-hati lah. Pekat pokok tu bang memang sangat-sangat pekat pokok tu memang sangat-sangat rasa aura negatif. Tapi saya tak pasti sama ada benda tu berada dekat situ ataupun tidak. Tapi sangat-sangat rasa bang. Saya dah scan memang kat situ memang kuat rasa dia. Dia dekat pokok ara tu. Dia dekat pokok tu. Pokok besar tu. Dia mesti dekat situ. Semalam Riki pun kena kat situ kat. Adir. Subhanallah, subhanallah. Adir. Kalau benar-benar kalian berada sini, munculkan diri kalian. Kepala saya rasa macam migrain, pening. Sangat pening. Hei! Hei! Ya Allah, lihat aku! Astaghfirullahaladzim! Hei! Itu apa tu? Apa tadi tu? Bang, betul-betul kat belakang pokok tu bang. Tadi bang, saya nampak betul-betul kat belakang pokok tu. Satu cahaya ataupun objek. Tapi memang confirm bukan pokok bang. Sebab apa nampak tadi macam ada lampu. Ada macam cahaya. Macam cahaya bang. Cahaya warna putih. Tapi bentuk sosok.
Cahaya warna putih bentuk sosok, bang. Fuh. Okey, eh. Jelas, eh. Jelas, eh. Okey, okay, tak apa. Nanti kita tengok rekod balik. Tuloy, dia dah dekat. Hati-hati, Tuloy. Dia dah ramai dah tu. Eh, korang kalau tak nak, kalau korang tak nak tengok sawe-sawe ni fly, korang slack. Slack je komen. Korang pun boleh tahan cerdik juga. Yang korang ni tak nak tengok orang sawe, lepas tu tak nak slack komen. Slack komen. Baru tak nampak. Tapi korang punya mata ni menggatal. Slack. Mata korang menggatal nak baca komen. Ah, pecah pala nenek kau yang gigang. Wish. Bang ke. Aku pun tak baca komen ni, aku select tepi kamera. Sebab tengah rekod kan. Sekejap-sekejap baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok. Okey. Pokok. Abang pun nampak pokok. Dia nampak putih, eh. Dia nampak putih. Sebab tu, kebanyakan paranormal, termasuklah juga kadang-kadang saya pun tersilap. Hantu pun kata pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Itu adalah telaga Datuk Mazran, bang. Itu adalah telaga Datuk Mazran. Itu adalah tempat yang ditanam. Datuk Mazran ditanam kat belakang tu, bang. Nak pergi semak, bang, tapi saya jalan slow-slow dah ni. Allahuakbar. Allahuakbar. Tengok bawah juga, tengok bawah juga. Takut benda-benda yang tak sepatutnya tu. Allahuakbar. Allahuakbar. Subhanallah. Hadir. Kalau benar-benar kalian berada sini, hadir. Muncul kalian. Wujud. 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 Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alir. Semalam dia bagi satu perkenalan. Hari ini saya agak slow sikit. Sebab saya tak nak jerit-jerit. Saya tak nak mekak-mekak lagi. Sekejap lagi. Tak pasal-pasal. Berlawan sekejap lagi. Alir. Oi. Alir. Kalau benar-benar kalian berada di situ, tunjukkan ni kalian. Alir. Alir. Allahu Akbar. Waalaikumsalam, Roy. Berapa-berapa, bang? Kita confirm bukan betul. Kita confirm bukan balik sebab tinggi. Jadi tinggi, saya takut nanti ni. Saya takut ni. Tinggi-tinggi. Tapi saya tunjuk tempat lain. Saya tunjuk tempat lain. Dia keluar tempat lain. Saya tunjuk sini. Dia keluar sini. Dia keluar sini. Saya pun nampak juga tadi. Satu-satu macam satu menduk. Dia satu macam benda mengintai. Tapi saya tak tahu confirm apa. Sebab saya tengok dalam kamera je. Okey. Abang dekat sini, abang nampak muka hitam seolah-olah macam pocong. Okey, dia mengintai naik atas lepas tu turun ke bawah. Nanti kita confirmkan balik. Jangan beritahu benda tu ya atau tidak. Kita tunggu dulu, confirmkan balik. Subhanallah. Subhanallah. Alif. Ada lagi tu, dia ada lagi tu. InsyaAllah. Kalau muncul. Ada, ada penampakan. Kalau benar-benar kalian berada sini, muncul kalian. Ya Iblis, ya Mak Syarajin, ya Ifrit, ya Jin, hadirkan kalian, wujud, ya Rijalul Gaib, hadir. Saya rasa aura dia kuat kat dalam, bang. Aura dia kuat kat dalam, bang. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Woi!
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aura dia kuat kat sini, bang. Roy, yakin masuk tak dekat tempat warna tu? Saya tak berasa, saya tak yakin lah, bang. Tapi saya tak tahu lah. Macam mana? Ini tempat orang memuja. Tempat orang minta nombor pun kat sini. Orang minta nombor pun kat sini, bang. Ya, dekat situ. Dekat situ banyak orang buat pemujaan, eh. Kat pokok ni. Arif. Arif. Subhanallah. Bangunan, bangunan. Bang! Weh. Bang, macam... Ah! Tuh, kalau korang bayangkan ada macam sosok muka pun ada kat situ. Apa nampak, nampak, nampak? Macam sosok muka, bang. Macam muka, ya, macam muka. Macam tadi, macam tadi. Serius, sosok muka? Sekejap, saya cuba. Ya, saya pelan. Dari semalam tempat yang sama. Sekejap, saya cuba masuk perlahan. Saya cuba masuk perlahan, bang. Saya cuba masuk dalam. Rasa tak sedap hati, tapi cubalah ni. Yakin masuk, bang. Yakin masuk. Subhanallah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Hadi. Allahu Akbar. Ish. Kuat rasa dia, bang. Aura dia memang sangat-sangat kuat. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Istighfar banyak-banyak. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rahman Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa la ta'ala an. Halil, saya cuba pergi dekat lagi. Subhanallah, saya cuba pergi dekat. Yang mana nak tunjukkan diri kau, tunjukkan sekarang. Dekatkan lagi. Tunjukkan sekarang. Yang mana nak tunjukkan diri kau, tunjukkan sekarang, ya iblis penunggu yang dipuja selama ini. Aku datang ke tempatmu bukan untuk meminta sesuatu daripada kalian. Maka muncullah diri kalian, wahai jin. Allah Akbar. Allah Akbar. Hadi. Hey. Allah Akbar. Apa benda ni? Tadi korang perasan tak semalam? Tak, semalam korang perasan tak betul-betul dia berdiri kat situ? Kalau semalam, kalau siapa perasan? Dia betul-betul berdiri kat situ. Siapa perasan lah semalam? Semalam punya ni. Betul-betul dia berdiri kat situ. Satu set dia berdiri. Allah Akbar. Oi! Harith! Bang, ni besi-besi lama ni, bang. Ini adalah bekas yang disepak oleh Iki semalam sampai sangat lama ni. Sampai bengkok. Lama ni, barang-barang lama ni, barang-barang dia dulu ni. Allahu Akbar. Adil. Bang, dengar bang suara menangis. Bunyi seolah-olah suara sayu, sangat-sangat sayu, bang. Pakai earphone, pakai earphone. Sangat-sangat sayu je, bang, suara dia. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Dengar, bang. Allahu Akbar. Ey, ya Allah, ya taku. Bunyi pergerakan. Bunyi pergerakan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أقول لك إيه؟ أقول لك إيه؟
Sekarang ni aku lag lagi tak? Aku lag lagi tak sekarang ni? Tak lag langsung. Alif, kau tunjukkan dengan skribat kau. Alif. Jangan flash. Alif. Lagi. Muncul lagi. Korang perhati je tempat saya zoom ni. Saya dah zoom dekat ni. Korang perhati je. Nampak jelas kan? Subhanallah. Woi, nampak bang? Woi. Korang nampak kat sini? Betul-betul kat sini, bang. Betul-betul kat sini tadi, bang. Loi. Tadi sekejap. Allahu Akbar. Betul. Ya Allah aku. Saya keluar dulu, jap. Jap, seolah-olah ada teman ke. Ada kat situ. Relax dulu. Woi, sekejap. Stay dulu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Allah Akbar. Masa korang, masa saya tunjuk betul-betul depan kamera tadi, lag eh? Serius lag? Aduh, rugi saya. Serius lag. Allah, betul-betul depan muka, woi. Lepas tu, tak lag, tiba-tiba keluar mata. Orang cakap ada mata. Saya tak perasan mata. Aduh, tu. Dia tunjuk depan muka. Tak, abang tak pasal. Serius, dekat tempat abang ni lag. Betul. Apa yang mana tak lag, nanti kita rekod baik. Okay, tak apa. Dia ada kat situ-situ je, insyaAllah lah. Tak apa. Saya cuba lagi. Wahai penunggu yang berada di sini. Wahai jelmaan. Si penunggu. Mona Fendi. Ataupun penunggu di luaran. Penunggu yang tidak berkenan. Munculkan di kalian. Hadir. Kita masuk ke dalam lagi. Eh, dulu lah. Jangan masuk dulu. Yakin tak? Ambil dulu. Relax dulu. Subhanallah. Saya cuba. Assalamualaikum. Kalau benar-benar kalian yang berada sini. Kalau benar-benar kalian yang berada sini, munculkan di kalian. Hei. Hei. Bunyi suara daripada belah dalam, bang. Bunyi suara daripada belah dalam. Dekat pokok ara ni, bang. Bunyi suara daripada pokok ara ni, bang. Pokok ara tu memang ada sesuatu lah. Tempat dia orang buat punyaan ni. Pemujaan. Allahu Akbar. Bang, tengok betul-betul. Kan abang dah cakap. Tengok betul-betul, bang. Abang dah cakap. Ya, kejap. Tengah fokus ni. Berangin. Allah, ada satu bugon. Bunga apa ni? Hilang. Nampak macam kelawar. Bungung, bang. Bukan kelawar. Bungung. Bungung, bang. Bukan kelawar, bang. Bungung warna hitam. Relax dulu. Bungung hitam, bang. Subhanallah. Ini adalah belakang rumah dia. Subhanallah. Rasa tak? Nanti saya akan try uji nyali
dekat pokok ara tu, pokok besar tu, saya akan try ujung nyali kat pokok besar tu. Saya akan letak seorang kat situ. Subhanallah. Kalau korang perasan tadi, ada satu muka tadi dekat dinding tadi. Kalau korang perasan, tapi sayangnya bela. Korang cakap tak nampak sangat sebab bela. Allah Akbar. Arif, kita pergi belakang tempat dia, kita pergi belakang tempat dia tanam. Tempat dia tanam, dia tanam Datuk Mazlan. Kita pergi ke belakang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah Akbar. Dekat mana ni ya? Saya berada dekat rumah Mona Fendi. Allah Akbar. Assalamualaikum. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Korang tengok eh. Biasa ada ada benda kat sini. Ada tak? Bang, masuk bang, masuk bang. Ada apa-apa tak? Tak ada, tak ada, tak ada. Line clear. Wah! Wah! Woi! Hei, kau ni kau datang dengan cara yang elok sikit. Kau datang dengan cara yang elok sikit. Wei, dia cakap bunyi mengilai. Dia cakap bunyi mengilai. Allah Akbar. Bunyi suara yang sangat-sangat jelas bang. Betul-betul. Betul-betul dekat kawasan telaga tu bang. Cilai, cilai. Relak dulu. Dia cakap bunyi mengilai. Abang, abang. Allah Akbar. Sorry geng. Sorry suara saya terkuat. Tiba-tiba terkuat sendiri. Sebab saya relak, rasa relak macam. Dulu, relak dulu. Sebab suara saya oh, memang macam ini. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Okey, kita pergi. Kita pergi masuk alam lagi. Allah Akbar. Subhanallah. Tenang kan kau. Tenang. Zikir, zikir, zikir. Subhanallah. Subhanallah. Dekat kawasan sini. Bunyi bang. Bunyi, bunyi. Bunyi sangat-sangat jelas. Ah, kejap, kejap eh. Bunyi sangat-sangat jelas. Allah Akbar. Arif. Kau berambar kalian, berada sini. Muncul kalian. Muncul. Kalau korang perasan dekat kawasan sini, ada satu objek. Dia turun ke bawah. Kalau korang perasan lah. Saya tak pasti benda tu ataupun binatang. Itu tempat, tempat bekas Datuk Mazlan ditanam. Memang Datuk Mazlan dah ditanamkan tempat lain. Tapi ini adalah tempat saja. Bekas yang dibunuh kerat 18. Inilah tempatnya. Allah Akbar. Harif. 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 Bunyi suara. Dengar. Allah Akbar. Hei! Muncul! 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 Oi, ya Allah! Adar! Hei! Hei, bang, betul-betul! Oi. Ish, astagfirullahaladzim! Sini, sini! Lagi kejalan. Sekali! Kejap lain, kejap lain, kejap lain! Tengah fokus, apa tengah fokus, apa tengah fokus! Sosok! Sosok muka, sosok! Oi. Bang, sosok badan yang warna hitam, bang! Tadi muka, ya? Warna muka yang hitam tapi tak nampak mata hidung. Dekat atas pokok tu pun muka jugalah.
Ini adalah pokok ara yang yang tinggi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma irfili wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa bi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina. Ya Allah, lindungilah aku daripada bencana-bencana. Lindungilah aku daripada malapetaka. Ada orang komen untuk suruh saya pergi dekat atas tu. Kalau aku diberi dua pilihan untuk jadi manusia ataupun rama-rama, aku akan pilih rama-rama untuk terbang ke naik ke atas tu. Dan lepas terbang tu, aku akan jadi manusia balik untuk tumbuk muka kau. Pecah kepala kau lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Adik, Amin tolong screenshot view lah. Adik, kalau benar-benar kalian berada di sini, munculkan lagi. Muncul. Tunjukkan di kalian yang sebenar. Muncul kalian. Muncul. Mana tempat kalian? Kalau benar-benar kalian berada di sini, tunjukkan sifatmu api, wahai iblis, jin, ifrit, syaitan, penunggu yang selalu dipuja-puja, yang selalu dipuji-puji, maka tunjukkan diri kalian. Ini tempat yang dipuja. Ini tempat yang selalu diimpi-impikan. Permintaan. Alir. Dengar. Dengar. Macam ada bunyi lah. Dekat pis pun macam ada dengar. Dengar. Yes. Alir. Oi. Alir. Tengok tangan aku, bang. Loi, benda ni, dia celah-celah je, Loi. Dia tak sekarang ni, dia main celah-celah sekarang ni. Sekarang ni, saya nak tengok dia betul-betul muncul ke depan. Betul-betul. Dia main. Aku nampak dia main celah-celah je. Dia main psikologi. Itu bukan penampakan tadi. Itu bukan penampakan. Orang kena tahu. Itu bukan penampakan. Lenguh tangan lah. Itu daun. Saya cuba masuk lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dekat dia. Oh, lepas. Belakang daun eh? Belakang daun eh? Belakang daun. Okay, saya cuba masuk balik. Aduh, sakit eh. Sakit eh. Ikat dengan kasut sekejap. Arif. Dengar apa suara, bang? Dengar suara. Clear. Arif, bunyikan lagi. Allah Akbar. Fah! Hui! Hui, Allah itaku. Dia bunyi jatuh eh? Bunyi benda jatuh, bang. Tempat yang semalam juga dia keluar. Mungkin kayu-kayu rapuh kot jatuh. Apa? Kita bangatkan kayu-kayu je jatuh. Alih. Okay, kita cuba panggil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kalau benar-benar kalian berada di sini, kau tunjukkan sifatmu api wa iblis. Tunjukkan. Bang. Arif. Hei! Muncul!
Muncul! Yang tadi kau munculkan balik! Kalau barang-barang kau berada sini! Wujud, muai penunggu! Wujud! Huish! Bunyi benda jatuh, bang. Daripada tadi, eh. Tak apa. Ranting tu, ranting tu lah. Lagi. Lagi. Bunyi. Datang lagi. Datang. Hoi. Hai. Are. Ya iblis, hadir. Okey bang. Bagi saya 10 minit untuk saya rehat jap. Pinggang saya rasa sakit. Okey, okay, assalamualaikum semua pada kawan-kawan dalam ni. Saya minta maaf. Saya rehat kejap selama 10 minit untuk saya minum air, untuk saya hisap rokok. Boleh lah. Huy. Come on, yang nak main bell, teruskan main bell. Yang nak teruskan main bell, yang come on, bang. Main girl, bang. Come on, bang, bang, bang. Tak boleh. Kau ingat aku bekerja bawah tu engkau? Huh? Kau aku kerja bawah atuk engkau. Atuk engkau bagi rokok aku suria sebatang. Lepas tu aku relak-relak buat ikut arahan kau. Macam gitu. Okay, kejap lagi kita sambung kepada uji nyali. Okay. 5 minit je lah. Come on, game. My bell, game. Kita bagi orang kampung untuk uji nyali. Apa, apa awak nak jadi uji nyali? Apa nama dia? Sikit. Bang pegang. Ha? Bab. Bab, bercut. Pergi dia boleh. Kita buat uji nyali kan penting. Penting-penting. Eh, kita buat uji nyali boleh tak? Jadi. Ya, kita buat uji nyali ya. Nanti DM. Kita buat uji nyali ya. Dia macam mana? Okey, saja-saja. Unfollow-follow. Kita uji nyali ya. Ha? Uji nyali ya. Nanti kau uji nyali, guys. Saya, kita uji nyali dulu. Lepas tu kita baru hunting. Okay. Kau so, hunting pula. Siapa nak tadi nama? Lobak. Bat. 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 Panggil dia jap. Boleh? Cah. Cah. Dalam pula. Thank you, guys. Waktu pun tak hunting, guys. Waktu pun ke, waktu pun tak kita baru hunting. Jom. Eh, ambil lampu tu, Ki. Jom, jom. Eh, dek, jom. Masuk dalam tu. Dia sat lama. Mana dia? Dia yang pergi. Oh, okey. Tak nak pula. Stand dia tak nak. Stand ada satu eh. Dia tak nak dia mau berhenti tapi. Eh, siapa awak? Mana merah. Jom. Kejap lah jangan aku tak paksa kau. Jangan silap. Eh, aku tak paksa kau berapa minit. Aku sampai kau mampu. Kalau kau tak mampu kau jerit minta tolong kita buat ambil. Walaupun satu walaupun 2 minit, 1 minit pun tak apa. Pergi je. Try je. 1 minit sekejap je. Ha, walaupun 1 minit, 2 minit pun tak apa. Jom. Jom pergi. Kau mana cari? Pergi je. Kita orang dekat. Kalau kau nak mengamuk, kau dekat. Buat ni. Kita orang dekat je. Tak mahu. Cepat. Jangan buang masa cepat. Bangunlah. Pergi. Gulak. Eh. Jangan. Abang cakap sikit dengan dia, bang. Dek, ambil stand tu je masuk aku. Ambil stand tu. Ambil stand lampu. Nak letak dia. Eh, apa ni? Eh, terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih. Come on. Go game. Nak main bell. Saya dari sini. Okay, korang boleh korang
Guys, support Henting V Ocean Herd. Thank you, brother. Komando. Thank you. So, jangan lupa, geng-geng. Aku nak bagi tahu sikit. Korang jangan lupa subscribe YouTube Esteem Paranormal Production. Yang episod Asyik Pedu Kedah tu dah keluar. Okay, dah. Terima kasih ya. Dah 10,000 tontonan daripada YouTube kami. 10,000 dalam masa 2 minggu tontonan. Terima kasih kepada kawan-kawan yang support saya. Okey, terima kasih banyak-banyak. Kita dah mencecah 10,000 tontonan dalam masa 2 minggu. Terima kasih banyak-banyak. Okay, kita berada di rumah Mona Fendi. Subscribe baru 1,000 lebih. Okay, saya akan tinggal budak ni kat sini. Saya tak lama pun, 2 minit pun. Tak lama. Okay, orang sini je. Ke sini je. Ha. Masih ni. Saya tak kamera sini. Come on. Thank you yang mana Maybel, terima kasih Ismi Ulan, Ismir Ulam, terima kasih Ismi Ulam. Mana tahu try 188 bel pecah besar. Serius aku cakap. Kijal ke tu? Kijal tu. Kijal ni rumah Mona Fendi ni. Aku tak kenal ke rumah Mona Fendi ni. Ayuh, tak sedih. Bang, kan? Thank you, Rie, Mabel. Thank you, guys, Mabel. Macam mana nak buat? Awak dah. Macam mana nak buat? Lupa lah. Stand tak dia? Sekejap. Awak orang sini apa yang takut ya? Awak ada buat handphone nak tengok sekejap? Tak apa, aku cuba tu. Ya, cuba. Tak salah. Seronok. Okey. Silau lah. Lampu saya silau lah. Cuba tengok kamera. Kamera saya mana? Tak ada. Okey. Silau kamera saya weh. Okey, Chun. Chun eh. Chun noi. Okey. Ke kanan sikit eh. Ke sini ah. Tak. Okey, Chun eh. Ke bawah sikit. Sini ya. Okey, awak duduk sini. Main putih ni. Okey, Chun. Chun eh. Okey, kau duduk nampak tak macam sana? Kat mana? Ha. Okey, saya ulang lagi sekali. Kamera Chun tak Chun? Chun tak Chun kamera? Oh, pegang satu. Chun. Pegang je. Ha, awak pegang je. Korang nak aku pakai... Cukuplah. Korang nak aku pakai lampu apa ni? Warna putih? Cantik apa? Warna ni? Cantik. Bang, tak payah pakai lampu tu tak payah? Warna ni? Tu warna kuning? Pakai warna kuning lah? Warna ni lah? Warna kuning lah?
Okey. Okey. Mana guna dengar? Eh, kau duduk tu. Nampak hujung. Nampak besi. Duduk situ je. Supaya tak dengar. Ha. Putih. Putih tak dengar. Mana kuning lah, Smart. Cun. Satu je lampu. Satu okay. Je. Dia kontra yang tu. Okey. Awak nampak hujung sana duduk. Okey. Jangan takut lah. Dia diam. Ha. Baca, kalau rasa takut sangat-sangat, awak zikir, subhanallah. Cuba cakap, Allah Akbar. Kuat lagi. Allahu Akbar. Kuat lagi. Allahu Akbar. Jadi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kalau rasa takut sangat, sebut, Allahu Akbar. Minta tolong terus. Bang, tolong bang. Jangan macam tu. Faham lah? InsyaAllah. Ini pengalaman yang terbaik untuk awak. Jangan bercakap dalam tepi, awak cakap dalam kamera sebab tuan dengar. Faham? InsyaAllah. Ini pengalaman untuk awak ni. Saya, inilah kereta akhir saya datang Pahang lah. Saya tak datang lah. Tak boleh lagi dah masuk lah. Ni geng, kali terakhir kita buat dekat rumah Mona Fendi eh. Lepas ni tak boleh masuk lagi pasal akan ada pagar. Macam ni lah, macam ni okey. Okey, macam ni okey lah geng lah. Lampu macam ni okey lah. Macam ni cun lah. Okey. Boleh Smart. Jom. Okey. Mulai. Jerit dalam kamera itu mana kau? Abang tunggu kan? Ha? Kalau ada apa-apa, kalau awak nampak sesuatu benda kat sini, awak tutup mata. Kalau awak tak mampu tengok, awak tutup mata ataupun awak duduk mengangkat duduk macam tu pula. Betul. Tuan, supaya benda tu tak kata awak. Faham? Assalamualaikum. Eh. Ah. Yes. Okey. Kamu jangan duduk, saya duduk. Okey.
Cuba kamu ikut cakap. Boleh? Boleh, boleh. Subhanallah. Awak tak payah cakap dekat dalam kita tiang macam tak ada pakai kamera. Okey. Bapak ke? Cakap dengar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Belakang lagi, belakang lagi. Awak duduk belakang sikit dekat kotak putih tu. Subhanallah Subhanallah, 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 Subhanallah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Okey, mas. Ada dengar apa-apa tak? Sikit-sikit lah. Tak puas hidup sangat. Awak tengok dekat atas atas kalau awak tu. Dekat atas pokok tu. Haa, dia tengok dekat. Awak tengok kiri, awak tengok kanan tu. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kediam.
pandai kamera, awak pandai kamera. Awak cakap dia, depan kamera. Bang, tolong abang. Rumah ajung dia tu, bang. Tolong, tolong, tolong. Rumah tak payah, bang. Awak dah siapa? Awak dah siapa? Tolong abang. Tak sikit, bang. Jangan tak boleh, bang. Lagi 30 minit, 30 minit, 30 minit. Tak letak, abang. Tak boleh, tak boleh. Letak, bang. Awak dah rasa apa-apa? Awak dah nampak apa? Awak dah nampak apa? Cerita. Tolong abang, tolong abang, tolong, tolong abang. Jangan tak tahan abang, jangan tak boleh, tak boleh, tak boleh. Boleh tak? Cuba, cuba, sekejap aja, sekejap. Tak lepas abang, memang tak lepas abang, memang tak lepas. Bang, tolong abang, bang, tolong abang. Wawak barang, wawak barang, wawak barang. Ada, ada dengar, dengar apa, dengar apa? Ada, ada bang, tolong abang. Bang, tolong bang. Wawak barang, wawak barang, wawak barang. Tahan boleh tak? Tahan sekejap, sekejap. Oh, tahan sekejap ni. Bang, tak boleh abang. Setengah jam je, setengah jam je. Lagi 20 minit, 20 minit je, 20 minit. Abang bagi. Bang, tolong abang, tak tahan abang.
Ni je saya mampu bang. Ha, memang tak lepas ya bang. Tolong abang, terima kasih bang. Ha. Saya memang tak lepas ya bang. 10 minit. Bang, tolong abang. Saya bertanya abang. Bang, tolong abang. Okey. Terima kasih bang. Tolong abang. Allahu Akbar. Bang. Ha? Apa itu lagi? Aku datang dekat tadi. Apa? Benda tu duduk depan tu. Dekat mana? Depan tu. Tengok tadi dalam gerak. Benda tu duduk tepi tu. Benda tahu. Nampak je lah sah. Ha, memang nampak tu. Tunduk bawah tak berani lah. Panggil abang. Memang benda tu. Betul. Ada orang berjalan. Dia pijak ranting. Dekat mana? Belah belakang? Tu. Belakang ada. Tempat yang. Ini ada. Yang dekat dengan Datuk Mazlan kena bunuh. Ha, dekat situ. Belakang. Kat sini tadi ada benda. Dia jalan, betul ada benda lari. Sini? Ha. Betul-betul kat sini? Ha, betul-betul depan tu tadi. Daripada sini lah, tapi awak tak nampak. Sini patutlah geng, daun nampak. Bergerak. Daun bergerak, tapi kita nampak daun bergerak seolah-olah satu benda lalu. Memang banyak kat benda ada, tapi bunyi tu tak ada lah. Bunyi benda. Dia cuma bergerakkan, dia punya dia tunjuk. Dia terlibat dia. Ha, tu je. Tak apa. Itu antara Allah dengan awak jelas tahu. So jom tahniah geng. Terima kasih. Siapa nama? Muhammad Hazirul Nizam. Ya, jom kita keluar. Hujan lebat ni. Oh, lebat ke? Hujan tengah lebat. Bak dalam ni kan pokok-pokok dia tu lah. Tak apa-apa kena. Jom. Okay. Ada si Mamu Sumareh nama dia. Sampai bila nak drama. Aku jemput orang kampung saya datang untuk try uji nyali. Ini bukan budak aku. Ha, terima kasih. So, tapi lu memang gentle lah bro. Memang berani lah. Itu pun tak tahan lah tadi. Tak tahan. Datang makin dekat. Mula jauh. Oh. Betul dia makin dekat. Tengok dah tergegar. Hujan lebat. Ada benda. Dia cepat sikit. Terima kasih geng. Inilah hari terakhir. Saya datang ke sini. Terima kasih. Go my girl. Dia jenis dia tak kalut tau. Dia bagus. Bagus dia ni, jenis dia tak kalut. Dia takut-takut tapi relax. Okay.